Ke bawah Dulia Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassan Al-Bulkiah Muazzadin Wad Daulah Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam petang tadi berkenan menerima mengadap secara berasingan Ketua Terus Pertahanan Angkatan Bersenjata Singapura dan Ketua-Ketua Perwakilan Asing ke Negara Brunei Darussalam yang akan menamatkan perkhidmatan. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia mula-mula berkenan menerima menghadap Tuan Yang Terutama Lieutenant General Melvin Ong, Ketua Terus Pertahanan Angkatan Bersenjata Singapura. Menyertai Tuan Yang Terutama ialah Tuan Yang Terutama Lim Hong Huai, Pesuruh Jaya Tinggi Republik Singapura ke Negara Brunei Darussalam. Juga hadir yang berhormat Pihin Datu Lera Raja, Major General Bersara, Datuk Paduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusuf, Menteri Pertahanan Kedua, dan Major General Pengiran Datuk Paduka Sri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, Pemerintah ABDB. Baginda seterusnya berkenan menerima mengadap Tuan Yang Terutama Dr. Fahad Mashari At-Tafiri, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Negara Kuwait ke Negara Brunei Darussalam. Kebawah Dulia Mahamlia seterusnya berkenan menerima menghadap Tuan Yang Terutama Bravich Suwan Pradesh, Duta Besar Istimewa dan Mutlak Kerajaan Thailand ke Negara Brunei Darussalam. Sementara itu, di ruang lain Istana Nurul Iman, ke bawah Duli Yang Maha Paduka Seri Baginda Raja Isteri Pengiran Anak Hajah Saleha, binti almarhum Pengiran Pemanca Pengiran Anak Haji Muhammad Alam, berkenan menerima mengadap Puan Nicole Len McCurley, isteri Tuan Yang Terutama Ketua Terus Pertahanan Angkatan Bersenjata Singapura. Juga hadir ialah Datin Dayang Hajah Rashidah binti Haji Ibrahim, Isteri pemerintah angkatan bersenjata di Raja Brunei, Negara Brunei Darussalam dan Republik Singapura telah menikmati hubungan yang sangat baik dan lama terjalin termasuk bidang pertahanan dan ketenteraan. Duliang Teramat Mulia Perduka Seri Pengiran Muda Mahkota Pengiran Muda Haji Al-Muh Dandibillah Ibni Kebawah Duli Yang Maha Mulia Perduka Baginda Sultan Haji Hassan Abdul Qiyah Ma'izzaddin Wad Daulah Menteri Kanan di Jabatan Perdana Menteri Pagi tadi berkenan berangkat menyempurnakan pengurniaan anugerah teknologi info komunikasi Brunei BIKTA 2018 Majlis berlangsung di Pusat Persidangan Antarabangsa Berakas Ikuti laporannya bersama Haji Omar, Haji Abdul Rahman. Keberangkatan Duli Yang Teramat Mulia, penaung di Raja Bikta, dijunjung oleh yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib bin Pihin Orang Kaya Seri Setia, Datuk Paduka Haji Muhammad Yusof, Menteri Perhubungan. Datuk Seri Paduka, Awang Haji Mat Setijo, Ben Sokiau, Timbalan Menteri Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian, selaku pengurusi pihak berkuasa industri teknologi infokomunikasi AITI. Awang Haji Azhar bin Haji Ahmad setiau Tetap Kementerian Perhubungan selaku pengurusi bersama satu jawatan kuasa Pandu Bikta 2018 dan Sheikh Haji Abbas bin Sheikh Muhammad pengurusi Persekutuan Infocom Brunei IFB selaku pengurusi bersama dua jawatan kuasa Pandu Bikta 2018. Majlis bermula dengan bacaan surah Al-Fatihah dan doa selamat dipimpin oleh yang berhormat, Pihin Datu Imam, Datuk Paduka Sri Setia Ustaz, Haji Awang Abdul Hamid bin Bakal. Manakala bagi pemenang kategori yang lain, dalam sembah alu-aluan yang berhormat Datuk Seri Setia Awang Abdul Muttalib antara lain menyembahkan mengenai objektif penganjuran Bigta untuk menggalakkan inovasi dan sebagai penanda aras pada perkembangan produk ICT tempatan. Dengan objektif untuk menggalakkan inovasi dan sebagai penanda aras pada perkembangan produk ICT tempatan, Bigta adalah landasan yang bertepatan bagi penggiat industri dan pelajar untuk memperkembangkan hasil daya cipta, kreativiti dan inovasi. Berbeza dari tahun-tahun sebelum ini, BIKTA 2018 memperkenalkan elemen baru iaitu BIKTA Plus. Melalui beberapa sesi bengkel dan seminar, peserta BIKTA yang terpilih dibimbing untuk lebih memantapkan persediaan dalam menghadapi persaingan di peringkat seterusnya. Bekta 2018 dilaksanakan hasil kerjasama padu antara Kementerian Perhubungan, pihak berkuasa industri teknologi Infokomunikasi AITI dan Persekutuan Infokom Brunei. Tujuannya untuk mensimulasikan inovasi dan kreativiti dalam industri ICT pada kalangan individu dan organisasi, terutamanya pelajar dan para usahaan kecil dan sederhana PKS, serta menyediakan tanda aras untuk pembangunan produk ICT tempatan. We believe that we done well and we already all the from the judges confidently. And we are very fortunate to have an expert in judging our fardha. Pada majlis ini, Duli Yang Teramat Mulia berkenan menyempurnakan penyampaian penghargaan kepada 16 orang hakim dari agensi-agensi kerajaan, ahli-ahli akademik pertubuhan-pertubuhan ICT dan badan-badan profesional yang pakar dalam bidang masing-masing. Dudang terabad muda juga berkenan menyampaikan penghargaan kepada penceramah bengkel Bikta. sekarang. Duli yang teramat mulia seterusnya berkenan menyempurnakan pengurniaan anugerah BIKTA 2018 dalam pelbagai kategori. Bagi kategori projek sekolah, St. John School, Kuala Blight, muncul juara dengan tajuk projek aplikasi Hope Mental Health. Juara menerima trofi, sijil dan wang tunai RM3,000. projek pelajar Universiti Teknologi Brunei Maxim, iaitu teknologi virtual reality untuk menjalankan simulasi pemasangan mekanikal memenangi kategori projek pengajian tinggi. Pemenang menerima trofi, sijil dan geran bernilai RM7,000 untuk memajukan produk. manakala kategori projek industri ICT dimenangi oleh MindPlus Sendirian Berhad dengan projek MindTracks, satu aplikasi yang boleh menolong pelajar-pelajar di seluruh dunia dalam memberi pelajaran yang tertumpu untuk setiap individu dengan menggunakan teknologi Artificial Intelligence. Juara menerima trofi, sijil dan grant berdinai RM10,000 untuk memajukan produk. Duli yang teramat budia juga berkenan mengurnikan tiga anugerah khas. Bagi anugerah projek penyelidikan dan perkembangan diberikan kepada Universiti Teknologi Brunei dengan projek Smart Farm yang menggunakan teknologi Internet of Things IoT untuk mengesan, menentukan jenis penyakit dan merawat tumbuh-tumbuhan. Projek aplikasi Droplet yang menggunakan konsep teknologi IoT yang merekodkan data turunan hujan yang diketengahkan oleh Universiti Brunei Darussalam menerima anugerah IoT. Manakala anugerah startup diberikan kepada Akli. Enterprise yang mengetengahkan projek aplikasi carian pintar yang boleh mencari usahawan-usahawan di kawasan pengguna. Para penerima anugerah khas menerima sijil dan trofi. MindPlus ini dengan projek MindTrax dipilih sebagai penerima anugerah penaung diraja Kurnia Duliang Teramat Mudia. Anugerah Berprestasi ini diadakan dua tahun sekali dan diberikan kepada pemenang keseluruhan terbaik daripada semua kategori. 둘 yang teramat mulia kemudian berkenan menyaksikan pameran yang mengetengahkan produk-produk para pemenang anugerah Bigta. Tema Anugerah Bigta 2018 Generasi Digital Berwawasan menggambarkan generasi berdaya tahan yang sentiasa peka dengan perkembangan teknologi terkini dan sentiasa berusaha menghasilkan penyelesaian yang inovatif. Inovasi dalam ICT adalah tunjang kepada pembangunan ekonomi dan sosial negara. Hampir 50% dari penyertaan yang diterima oleh penganjur pada tahun ini adalah projek institusi pengajian tinggi yang banyak mengetengahkan penglibatan belia. Para pemenang nanti akan mewakili negara di Pertandingan Anugerah Teknologi Info Komunikasi Asia Pasifik, APICTA, di Guangzhou, China pada bulan Oktober tahun ini. Negara Brunei Darussalam telah berjaya meraih dua anugerah dan 17 merit sejak menyertai APICTA pada tahun 2008. Melalui APICTA, para pemenang akan dapat membina dan meningkatkan rangkaian kerjasama di dalam mempromosikan ICT, inovasi, keupayaan dan penggunaan ICT serta menggalakkan pembangunan penyelesaian ICT untuk pasaran global. Keberangkatan dunia entramak muda ke majlis ini menjadi sumber motivasi yang tinggi kepada para penggiat industri ICT tempatan dan para belia untuk terus meningkatkan semangat daya saing, kemahiran dan inovasi mereka. Sebenjak anugerah Teknologi Info Komunikasi Brunei Bikta mulai diperkenalkan pada tahun 2004 sehingga ke hari ini, sambutannya semakin menggalakkan bukan sahaja dari segi jumlah penyertaan bahkan juga pelbagai penyertaan yang inovatif dan berkualiti. Beberapa produk yang dihasilkan diketengahkan pada pameran Bikta kali ini. Pameran diadakan di Dewan Muzakarah, Dewan Persidangan Antarabangsa Berakas. Ikuti laporannya bersama Nur Izzat Haji Ismail. Dekta kali ini menekankan kepentingan generasi berwawasan sebagai pencetus inovasi masa depan. Produk-produk yang dihasilkan bukan hanya memenuhi keperluan para pengguna, malah mempunyai nilai komersial dan relevan kepada pembangunan negara. Dalam menghasilkan produk-produk ini, para peserta memfokuskan kepada aspek yang sangat diperlukan dan diambil perhatian pada masa sekarang. our app is hope mental health, which is a mental health app which aims to help those who are suffering from depression, anxiety and mental health problems and those who are in need of psychiatric attention. the rate of suicide cases are increasing in our country even, so that concerns us and we decided to make this app to help prevent that and make a change about it. Droplet uh, yani... mengawal atau sama melihat kondisi atau uh, persekitaran alam lah. So basically kalau kan kami cakap uh, ia monitor kolam air. So basically uh, ia akan ambil power dari solar and then ia akan uh, menggerakkan water wheel untuk untuk water ataupun water tu From being stagnant, keeping it from being stagnant. So, basically when it's not stagnant, nyamuk-nyamuk uh, hendakkan -nyamuk betulah betalori sana. Ia menolong air itu untuk dapat oksigen. So, basically ikan-ikan uh, uh, plan apa boleh break down waste. So, basically ia keep the water pond healthy. maxim is a virtual training platform used for learning and training of mechanical equipment. Uh, this can be uh, comprised of uh, compressor, motor, pumps, cooling tower, and many more. so how maxim works is that it uses a lip motion sensor. it senses your real hand movement, and then it virtualizes into the virtual environment. so it as if that you are in there to learn the maintenance of assembling and disassembling of the equipment itself. BIGTAS tentunya menjadi platform utama untuk mengiktiraf pencapaian bakat-bakat ICT dalam kalangan individu, pelajar maupun pengusaha tempatan. BIGTAS juga memainkan peranan dalam menyokong pencapaian matlamat Wawasan Brunei 2035 iaitu rakyat yang berpendidikan dan berkemahiran tinggi meningkatkan kualiti kehidupan rakyat dan ke arah ekonomi yang dinamik dan berdaya tahan kirakan uh, aplikasi namanya Akli. Uh, fungsinya kita kirakan macam begitu apa yang available dalam dalam one area tu supaya macam for example uh, kita di Times Square so kita pakai application ini uh, apa yang nampak arah mapnya tu kirakan semua ada yang register arah akli atau ada ternampak arah, arah map Through the application at all? so the product mindtrax is focusing on boosting exam results uh, not only for brunei but also globally uh, one of the market that we are focusing now is indonesia so basically it's a technology that we use uh, artificial intelligence and also expert system to understand what are the weaknesses or the strength of the students while they doing the practice so this is something that we believe we can uh, help improve Uh, performance in uh, students also overall uh results and uh and any countries in terms of for example Brunei all level, A level, Indonesia is ujian nasional in the US is uh, SAT so we hopefully uh with the use of our mindtracs it can help boost the uh, uh, exam results Bikta 2018 memperkenalkan elemen baharu iaitu Bikta plus yang memberi peluang kepada peserta untuk mengikuti beberapa bengkel dan seminar yang dikendalikan oleh jurulatih dari pelbagai industri yang terpilih. Victor Plus juga bertujuan untuk memperbaiki persiapan peserta dalam menghadapi saingan di pasaran. Sejajar dengan inovasi dalam ICT yang menjadi tunggak kepada pembangunan ekonomi dan sosial negara, generasi yang berfikiran kreatif serta memiliki jati diri yang luhur dan tahan lasak juga penting dalam menangani isu dan cabaran seperti yang berkaitan dengan tenaga, alam sekitar dan kesihatan awam. Bikta terbukti memotivasikan para pelajar dan pengusaha tempatan untuk terus bergiat aktif dalam menyumbangkan idea dan inovasi ke arah perkembangan produk ICT tempatan bagi faedah sosioekonomi dan sistem ekoglobal. Laporan Nur Izzat Haji Ismail untuk Berita RTV. Rombongan ketiga Jemaah Haji Negara dijadualkan tiba di tanah air pagi esok. Penerbangan yang membawa rombongan tersebut bertolak dari Jeddah malam ini. Teruskan bersama Berita Perdana. Yang Dipertua Majlis Mesyuarat Negara hari ini menerima kunjungan perpisahan daripada Duta Besar Kuwait ke negara Brunei Taru Salam. Semasa kunjungan perpisahan ini Yang Berhormat Pihin Orang Kaya Seri Lela Datuk Seri Setia Awang Haji Abdul Rahman bin Dato Setia Haji Muhammad Taib dan tuan yang terutama Dr Fahad Mashari Al-Tafiri melahirkan rasa penghargaan atas hubungan erat antara kedua-dua negara dan mengucapkan setinggi-tinggi penghargaan atas kerjasama yang baik sepanjang perkhidmatan tuan yang terutama di negara ini. Kedua-dua belah pihak juga berharap agar hubungan baik tersebut akan terus kekal dan semakin kukuh antara kedua-dua buah negara. Hadir sama dalam kunjungan perpisahan yang berlangsung di bangunan Dewan Majlis, Dayang Ros Aminah binti Haji Ismail, Timbalan Jurutulis Majlis-Majlis Mesyuarat. Penerbangan yang membawa rombongan kedua jemaah haji negara selamat mendarat di lapangan terbang antarabangsa Brunei kira-kira pukul 8.17 malam. Rombongan terdiri daripada 254 jemaah haji yang mengikuti syarikat Darussalam Holdings Sendrian Berhad dan Straits Central Agency Sendrian Berhad yang juga disertai oleh tiga orang pegawai dari Maktab Urusan Haji Perubatan. Ketibaan mereka dialulukan oleh yang berhormat Pihin Udana Khatib Datuk Paduka Seri Setia, Ustaz Haji Awang Badarudin bin Pengarah Datuk Paduka Haji Awang Uthman, Menteri Hal Ehwal Ugama. Yang Berhormat Datuk Seri Setia Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, Datuk Seri Paduka Awang Ahmadin bin Haji Abdul Rahman, Pemangku Menteri Kewangan Kedua. Juga mengalulukan ketibaan mereka, Pengiran Datuk Seri Paduka Haji Bahrun bin Pengiran Haji Bahar, Timbalan Menteri Hal Ehwal Kama, Awang Hussein Muhammad M. Ad-Dajani, Kuasa Usaha Sementara Kedutaan Besar Arab Saudi ke Negara Brunei Darussalam, Hajah Dayang Siti Norehsan binti Haji Awang Abdul Ghafur, Setia Tetap Kementerian Hal Ehwal Luar Negeri dan Perdagangan dan Datu Seri Setia Awang Haji Abdul Aziz bin Orang Kaya Maharaja Lela Haji Yusuf, Setia Tetap Kementerian Hal Ehwal Ugama. Penerbangan ketiga Jemaah Haji Negara dijangka tiba esok kira-kira pukul 6.45 minit pagi. rasa rindu dan ingin bertemu sanak saudara yang ditinggalkan lebih sebulan jelas terbayang di wajah jemaah haji negara yang mengikuti penerbangan ketiga yang dijadualkan berlepas dari lapangan terbang antarabangsa King Abdul Aziz Jeddah malam ini. Penerbangan ketiga dijadualkan berlepas meninggalkan Jeddah kira-kira pukul 8 malam tadi waktu Brunei. Setiap jemaah haji yang akan meninggalkan Jeddah adalah dikendaki berada di lapangan terbang sekurang-kurangnya 8 jam sebelum waktu berlepas. Menunaikan ibadah haji adalah wajib bagi umat Islam yang berkemampuan yang termasuk dalam rukun Islam yang kelima. Pastinya pengalaman yang dialami dan kenangan manis yang terpahat ketika menunaikan ibadah haji tahun ini akan menjadi ristaan dan dikongsikan dengan sanak saudara di tanah air. Marsikal TNI Yuyu Sustina, Kepala Staf Angkatan Udara Tentera Nasional Indonesia Angkatan Udara, Kasau TNI AU telah dianugerahkan lencana juruterbang kehormat Tentera Udara di Raja Brunei TUDB. Penganugerahan tersebut adalah atas titah perkenan ke bawah Duria Maha Mulia Paduka Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muizzadin Waddaulah, Sultan dan yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam Menteri Pertahanan dan Pemerintah Tertinggi Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB. Majlis Penganugerahan berlangsung di Pangkalan Tentera Udara Rimba pagi tadi. Sebelum itu, Marsikal TNI Yuyu Sustina menerima tabik hormat daripada Barisan Kawalan Kehormatan yang terdiri daripada anggota-anggota TUDB. Majlis penganugerahan lencana juruterbang kehormat Tentera Udara Diraja Brunei disempurnakan oleh Major General Pengiran Datuk Paduka Seri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, pemerintah ABDB. Penganugerahan lencana ini adalah sebagai penghargaan jasa perkhidmatan beliau dalam mengiratkan lagi hubungan di antara TUDB dan TNI AU. Pegawai Tertinggi Tentera Indonesia itu juga membuat kunjungan hormat kepada Brigadier General Udara Datuk Seri Pahlawan Haji Hamzah bin Haji Sahad, Pemerintah TUDB. Kunjungan ke TUDB ini merupakan lawatan pengenalan setelah mengambil alih tugas sebagai Kasau TNI AU pada 17 Januari 2018. Di Bolkiah Garrison, Marsikal TNI Yuyu Sustina mengadakan kunjungan hormat kepada Yang Berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Besara, Datu Perduka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua. Dalam kunjungan ini, Menteri Pertahanan Kedua mengesahkan hubungan mesra yang terjalin di antara kedua buah negara melalui kerjasama yang mendalam dalam bidang pertahanan dan ketenteraan serta kerjasama pertahanan serantau pelbagai hala. Pemerintah ABDB juga menerima kunjungan Marsikal TNI Yuyu Sustina. Selain hubungan kerjasama ketenteraan dengan Republik Indonesia, negara Brunei Darussalam juga mengukuhkan hubungan pertahanan dengan Republik Singapura. Jalinan dipereratkan lagi dengan kunjungan pengenalan Ketua Turus Pertahanan Angkatan Bersenjata Republik Singapura ke negara ini. Pagi tadi, Lieutenant General Melvin Ong membuat kunjungan kepada yang berhormat Pihin Datu Laila Raja Major General Bersara, Datuk Beruka Seri Haji Awang Halbi bin Haji Muhammad Yusof, Menteri Pertahanan Kedua di Bolkiah Garrison. Sejurus tiba, Lieutenant General Melvin Ong diberikan tabik hormat daripada Barisan Kawalan Kehormatan yang terdiri daripada anggota-anggota tentera darat di Raja Brunei. Semasa kunjungan ini, Menteri Pertahanan Kedua menyatakan mengenai hubungan dua hala yang rapat di antara kedua buah negara yang telah diperkuatkan melalui pertukaran lawatan, dialog, mesyuarat, latihan tentera, kursus, pameran-pameran pertahanan dan pelbagai program interaksi dan pembangunan. Kedua-dua institusi pertahanan telah bekerjasama dalam tempoh berdekad lamanya. Menteri Pertahanan kedua juga memberi ucapan tahniah di atas pelantikan Lieutenant General Melvin Ong dan berharap hubungan baik di antara kedua negara akan terus dijalinkan. Major General Pengiran Datuk Paduka Seri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, pemerintah ABDB, juga menerima kunjungan muhibah Lieutenant General Melvin Ong. Kedua-dua angkatan tentera berinteraksi secara kerap. 8 anggota Angkatan Bersenjata di Raja Brunei APDB dan seorang anggota Pasukan Polis di Raja Brunei akan mengikuti misi Pasukan Pemantau Antarabangsa Negara Brunei Darussalam PPA kali ke-15 ke Mindanao Republik Filipina. Sementara 30 anggota APDB akan mengikuti penugasan misi pengaman ke Lubnan di bawah Pasukan Sementara Pertubuhan Bangsa-Bangsa Bersatu UNIFIL menyertai tentera dari Malaysia, di dalam Batalion Malaysia Malbat 850 Sengkang 6. Pagi tadi, Angkatan Bersenjata di Raja Brunei mengadakan majlis pemergian anggota-anggota yang mengikuti misi-misi berkenaan. Majlis diadakan di Dewan Gerak Badan Bolkiah Garrison. Di majlis tersebut, Major General Pengiran Datuk Paduka Seri Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, Pemerintah ABDB, menyerahkan bendera negara dan memasangkan lencana kepada Lieutenant Colonel Muhammad Rizal bin Haji Abdul Hadi, Ketua Kontingen PPA dan Major Daud bin Itim, Ketua Kontingen Unifil. Juga hadir daripada Kesri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al-Islam, Pesuruh je Pasukan Polis di Raja Brunei. Sebangan itu, majlis doa selamat dan doa kesyukuran diadakan tengah hari tadi di Surau At-Tifa Kementerian Pertahanan. Majlis dimulakan dengan bacaan Surah Yasin, diikuti dengan menunaikan solat fardu Zuhur berjemaah dan membaca doa selamat. Negara Brunei Darussalam telah menjadi ahli PPA sejak tahun 2004 dan menjadi ahli Unifil di bawah Malbat sejak tahun 2008. Bersempena ulang tahun ke-31 Hospital Pengiran Isteri Hajah Mariam Daerah Temburong, Majlis Khatam Al-Quran dan Doa Kesyukuran diadakan. Di majlis ini yang berhormat Datuk Seri Setia, Dr. Haji Muhammad Isham bin Haji Jaafar, Menteri Kesihatan, merasmikan penamaan baharu surau hospital berkenaan iaitu Surau Dafwatul Aish. Juga hadir Dr. Haji Zulaidi bin Haji Abdul Latif, pemangku Setia Usaha Tetap Kementerian Kesihatan Yang Berhormat Haji Imran bin Haji Sabtu, Ahli Majlis Mesyuarat Negara dan Awang Muhammad Khairul Syahrul bin Haji Duahim, Pemangku Pegawai Daerah Temburong. Expo Magnificent Indonesia sedang berlangsung di Times Square. Ia dianjurkan oleh Kedutaan Besar Republik Indonesia di negara ini bersempena Hari Kebangsaan Republik tersebut. Perasmiannya disempurnakan oleh Datuk Seri Perduka Awang Haji Mat Satejo bin Sukiau, Timbalan Menteri Tenaga, Tenaga dan Tenaga Manusia dan Perindustrian. Ekspo meningkatkan lagi hubungan erat dalam bidang ekonomi dan perdagangan di antara negara Brunei Darussalam dan Republik Indonesia. Ia disertai Provinsi Barat Sumatera, Persatuan Peniaga-Peniaga Muslimah, Persatuan Dharma Wanita, Institusi Teknologi Bandung serta Peniaga Kecil dan Sederhana Indonesia yang berada di negara ini. Uh, we have our exhibition annually, actually, and this time is about magnificent Indonesia. It depicting uh, of the variety of products from Indonesia, the richness of uh, our culture, and also a lot of thing that we could uh, share here with the Bruneian people. In fashion, ada juga uh, juga ada kuliner. Nantinya juga tentu ada. auto products, uh, spare parts dan things and juga uh, higher education. Expo juga menjadi wadah untuk menjalin kerjasama dan rangkaian antara para pengusaha dan peniaga di negara ini dan Republik Indonesia. Expo dibukakan sehingga Ahad ini bermula pukul 9 pagi hingga 9 malam. Mahat Islam Brunei Tutong muncul juara pertandingan cerita berkumpulan 2018 dengan tajuk cerita teknologi membangun generasi bermaklumat. Pertandingan peringkat akhir ia diadakan di Arkib Negara, Jalan Dewan Majlis juga disertai oleh Sekolah Ugama Arab Menengah Perempuan Raja Isteri Pengiran Anak Damit. Hari ini kita akan belajar mengenai lumpur. Belajar apa? Penyampaian hadiah disempurnakan oleh Yang Berhormat Major General Besara Datuk Peduka Seri Awang Haji Aminuddin Ehsan bin Pehin Orang Kaya Saiful Muluk, Datuk Seri Peduka Haji Abidin, Menteri Kebudayaan Belia dan Sukan. Dengan temanya Generasi Berwawasan, Pertandingan Anjuran Bahagian Perpustakaan Dewan Bahasa dan Pustaka ini adalah sebagai wadah bagi belia dan remaja dalam proses pencapaian tahap kebijaksanaan dan perkembangan minda serta ilmu pengetahuan. Juga hadir Awang Haji Amir Hamzah bin Pihin Orang Kaya Amar Pahlawan, Datuk Seri Setia Awang Haji Zakaria, Pemangku Setiausaha Tetap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dan Dayang Hajah Saryani binti Haji Ishak, Pemangku Pengarah Dewan Bahasa dan Pustaka. Riadah berbasikal Hari Belia Kebangsaan 2018 akan diadakan pada hari Ahad ini 2 September bermula dan berakhir di Taman Haji Semuda Umar Ali Saifuddin di Ibu Negara. Ke bawah Duli Yang Maha Mulia Perdana Seri Baginda Sultan Haji Hassanal Bolkiah Muazzadin Wad Daulah, Ibni Almarhum Sultan Haji Umar Ali Saifuddin Sadul Khairuddin, Sultan dan Yang Dipertuan Negara Brunei Darussalam dijangka berkenan berangkat menyertai riadah berbasikal Hari Belia Kebangsaan 2018 tersebut. Riadah tersebut dianjurkan oleh Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan dengan kerjasama kementerian-kementerian serta Persekutuan Basikal Brunei Darussalam. Perkara tersebut dinyatakan semasa sidang media mengenainya petang tadi. Antara yang hadir, Datin Paduka Dr. Hajah Nurlila binti Datuk Paduka Haji Abdul Jalil setia usertap Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan. Kuliah Basikal Hari Belia Kebangsaan 2018 merupakan salah satu acara sampingan bagi meriahkan lagi sambutan Hari Belia Kebangsaan kali ke-13. Ia juga salah satu platform untuk mengeratkan lagi silaturahim di kalangan belia di samping menggalakkan para belia untuk mengikuti acara sukan yang diminati dan menjauhi aktiviti terlarang serta mempraktikkan gaya hidup sihat di kalangan masyarakat terutama dalam golongan belia yang akan menjadi peneraju di masa akan datang. Acara riadah diadakan sewaktu program Bandar Kuceria yang lazimnya dimulakan dengan program Masjid Kumakmur Negara Berkat. Riada berbasikal Hari Belia Kebangsaan akan mengelilingi Bandar Seri Begawan sejauh lebih 11 km dan akan melintasi jalan-jalan utama antaranya Jalan Sultan Omar Ali Saifuddin, Jalan Kiangih, Jalan Sekolah, Jalan Kumbang Pasang, Jalan Perdana Menteri, Jalan Haji Basir, Jalan Sultan dan berakhir di Taman Haji Semuda Omar Ali Saifuddin. Kementerian Kebudayaan Belia dan Sukan mengalulukan penyertaan orang ramai bagi memeriahkan lagi acara riadah berbasikal yang akan bermula pada pukul 7 pagi. Kelebihan membaca ratib Al-Atas akan dapat menggalakkan pembacanya untuk selalu berzikir dan ingat kepada Allah Subhanahu SWT di samping dipelihara oleh Allah Subhanahu Wa Taala daripada sihir serta terlindung daripada penyakit dan bala. Selain itu, ia akan membawa keamanan dan keselamatan bagi rumah tangga dan penghuninya dari kebakaran dan kecurian. Perkara tersebut antara pengisian tazkirah Majlis Halakah Zikir sempena Jubli Emas ke bawah Duli Yang Maha Mulia Baginda Sultan dan Yang di-Pertuan Negara Brunei Darussalam menaiki tahta bagi muslimah-muslimah masjid di daerah Tutong. Majlis diadakan pagi tadi di Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil, Kiudang Tutong. Tazkirah disampaikan oleh Dayang Hajah Nadirah binti Haji Lahid, Pegawai Hal Ehwal Muslimah Jabatan Hal Ehwal Masjid. 200 orang muslimah masjid menghadiri tazkirah anjuran pejabat Hal Ehwal Masjid di daerah Tutong dengan kerjasama jatuhan kuasa takmir Masjid Pengiran Muda Abdul Wakil Kiudang juga hadir Dayang Nuraini Yanti binti Haji Hussein, Ketua Bahagian Hal Ehwal Muslimah, Jabatan Hal Ehwal Masjid. Pertandingan berpasukan Be Prepared Quest diadakan di Camp Christian Singapura selama enam hari bermula hari ini. Di bawah penganjuran Pandu Puteri Singapura, pertandingan tersebut dibuka bagi Pandu Puteri yang berumur antara 14 ke 17 tahun dan meliputi sebuah pasukan empat orang ahli termasuk seorang pemimpin. Negara Brunei Darussalam menyertai peraduan tersebut dengan menghantar sebuah pasukan yang dibiayai sepenuhnya oleh Persatuan Pandu Puteri Brunei Darussalam. Para peserta terdiri daripada Dayang Nasriah binti Awang Nasib, Pesuruhjaya Perhubungan Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam selaku pemimpin dan tiga ahli Dayang Nur Widadul Uzma binti Muhammad Alias, Dayang Nur Akila Nandasari binti Saidi dan Dayang Nur Aisyah Fikah binti Pengiran Ismail. Mereka terpilih setelah melepasi ujian kelayakan yang diadakan Julai lalu dan telah menjalani latihan intensif selama sebulan. Semasa pertandingan mereka diuji dari segi pengetahuan dan kemahiran mengikut tema-tema yang ditetapkan. Pertandingan B Prepared Quest adalah bagi mempromosi dan meningkatkan pengetahuan, kemahiran dan semangat kepaduan dalam kalangan peserta khususnya ahli-ahli antarabangsa yang bergiat aktif dalam aktiviti pandu puteri secara amnya. Selain itu, para peserta juga berpeluang untuk berkongsi sambil belajar dari ahli-ahli pandu putri lain dalam lingkungan komuniti yang terlibat dalam persatuan. Hadir di lapangan terbang antarabangsa Brunei, Dayang Hajah Siti Hafsah binti Haji Abdul Halim, Ketua Pesuruhjaya Persatuan Pandu Putri Brunei Darussalam dan Dayang Vivianti binti Haji Ali, Timbalan Ketua Pesuruhjaya Persatuan Perkenaan. Berita Sukan di sebalik kesibukan untuk menjadi tuan rumah persidangan Ketua Ketua Polis ASEAN ke-38 yang akan berlangsung awal bulan depan, pasukan polis di Raja Brunei tidak ketinggalan untuk memberi sokongan tinggi kepada sukan kebangsaan Brunei Darussalam yang diharap akan dapat membina semangat yang sihat. Datuk Perdana Seri Haji Muhammad Jimmy bin Haji Muhammad Shah Al Islam, Pesuruh Jaya Pasukan Polis di Raja Brunei, berucap semasa majlis penyerahan bendera kepada majlis sukan polis di Raja Brunei yang menyertai kejohanan sukan kebangsaan negara Brunei Darussalam SKBD ke-4. Majlis berlangsung di Dewan Stadium Hasna Bolkiah, Ibu Pejabat Gadong, petang tadi. Pesuruhjaya pasukan polis di Ruaja Brunei dalam ucapan yang juga menyuruh semua pegawai dan anggota pasukan polis di Ruaja Brunei yang menyertai acara sukan yang ditandingi untuk terus menjaga nama baik pasukan dengan menjaga disiplin dan kewibawaan masing-masing. Pasukan polis di Raja Brunei akan menurunkan 87 atlet yang akan bertanding di dalam enam acara sukan yang akan disertai iaitu karatedo, kayak, pencak silat, sukan olahraga, lumba perahu dan taekwondo. Pada tahun ini, Masjid Majlis Sukan Polis di Raja Brunei meraih Naib Johan di kejohanan tersebut. Sementara itu, atlet-atlet Angkatan Bersenjata di Raja Brunei ABDB yang akan menyertai sukan kebangsaan Brunei Darussalam juga diingatkan supaya mematuhi akta dan peraturan yang telah dikuatkuasakan oleh pihak penganjur dan menghindarkan diri daripada menggunakan bahan-bahan yang dicegah seperti penyalahgunaan dadah yang terkawal steroid dan seterusnya menjaga nama baik ABDB. Major General Pengiran Datuk Seri Pahlawan Aminan bin Pengiran Haji Mahmud, pemerintah ABDB menekankan perkara tersebut semasa majlis penyerahan bendera kepada kontingen majlis sukan ABDB ke temasya sukan kali keempat itu. Majlis penyerahan bendera berlangsung di Dewan Serbaguna Bolkiah Garrison. Pemerintah ABDB dalam ucapannya juga menyeru para atlet ABDB untuk berusaha gigih dalam memberikan saingan yang terbaik di samping mempunyai komitmen dan disiplin yang tinggi untuk mencapai kejayaan. Pada majlis ini, pemerintah ABDB menyerahkan bendera kepada Chef Edimission Majlis Sukan ABDB. 425 anggota kontingen Majlis Sukan ABDB akan bertanding dalam 25 acara. Sementara itu, acara bola sepak SKBD yang berlangsung semalam menyaksikan kemenangan pasukan Majlis Sukan Angkatan Bersenjata di Raja Brunei MSABDB ke atas institusi pengajian tinggi. Perlawanan diadakan di Mini Stadium Bolkiah Garrison. Pasukan MSABDB berjersi biru menjadikan gol pembukaan seawal minit kedua menerusi Muhammad Khairuddin Abdul Kader. Jaringan kedua Muhammad Khairuddin pada minit ke-26 mengukuhkan kedudukan pasukannya kepada 2-0. Keputusan tersebut kekal sehingga wisel penamat. Dalam acara bola keranjang bagi kumpulan A pula, pasukan gabungan Syarikat Minyak-minyak Brunei Shell dan pasukan Daerah Tutong masing-masing mencatatkan kemenangan. Sekaligus mara ke peringkat separuh akhir. Perlawanan berlangsung semalam di gelanggang bola keranjang Batu Besurat, Gadong. Pasukan Daerah Tutong mencatat kemenangan selepas mengalahkan institusi pengajian tinggi dengan kiraan 109 berbalas 67. Sementara gabungan syarikat minyak Brunei Shell pula menang tipis ke atas pasukan daerah Blight 85-81. Sementara di Dewan Serbaguna Kompleks Sukan Negara Hasanal Bolkiah Berakas diadakan acara bola tampar bagi perlawanan peringkat kumpulan kedua-dua kategori lelaki dan wanita. Dalam acara lelaki, Madlis Sukan ABDB yang berjersi gelap terpaksa bermain sehingga ke set penentuan untuk memenangi perlawanan apabila diberikan tentangan daripada kontingen Blight 25-20, 20-25, 25-19, 15-25 dan 15-10. Manakala bagi acara wanita, kontingen Brunei Muara menang mudah street set menundukkan institusi pengajian tinggi 2514 2512 dan 2519